Kadang-kadang yang buat kita tenang ni bukan orang tau, tapi alam. Alam. Sebut saja tanah perkuburan, ramai yang mula mengaitkannya dengan perasaan takut. Namun berbeza pula dengan gelagat tiga orang kanak-kanak perempuan ini apabila video mereka bermain gasing berhampiran tanah perkuburan menjadi tular di media sosial. Lebih menarik lagi, mereka dilihat bermain di kawasan itu pada waktu malam tanpa menunjukkan reaksi takut, sekaligus mengundang pelbagai komen daripada warga maya. Ramai yang memuji keberanian kanak-kanak tersebut, malah ada juga yang bersetuju menerapkan ilmu menziarahi kubur pada usia muda. Kadang-kadang yang buat kita tenang ni bukan orang tau, tapi alam. Alam.